Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazihan binti Nazali, merupakan pelajar tahun akhir Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Biologi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Sebagai pelajar tahun akhir, adalah diwajibkan untuk menjalankan projek tahun akhir sebagai syarat bergraduasi. Tajuk bagi projek akhir tahun saya adalah Pembinaan Kit Bigo bagi subtopik Pembiakan Tumbuhan, subjek Sains Tingkatan 1. Kit Bigo merupakan satu kit media yang merangkumi topik Pembiakan Tumbuhan Tingkatan 1. Kit Bigo ini memfokuskan kepada pemilihan gaya pembelajaran VAK iaitu Visual, Auditory dan Kinestetik. Visual merangkumi nota dan komek, Auditory merangkumi video dan kinestetik merangkumi aktiviti dan permainan. Klik pada mula untuk menggunakan kit Bigo. Paparan seterusnya akan menunjukkan laman menu. Pada laman menu, terdapat butang pilihan nota, video, permainan, komek, objektif dan aktiviti. Anda boleh memulakan pengajaran dengan menjelaskan objektif pembelajaran. Klik pada butang objektif untuk ke laman objektif. Anda boleh kembali ke laman menu dengan menekan butang menu di bawah. Seperti yang sedia maklum, rancangan pengajaran harian juga disediakan dengan menggunakan strategi 5 fasa konstruktivisme. Berpandukan RPH, anda boleh memulakan pengajaran iaitu pada fasa pertama, fasa engage dengan menayangkan video animasi mengenai topik pilihan yang disediakan. Klik pada butang video untuk ke laman video. Anda boleh memilih cerita yang disediakan seperti pembiakan seks dalam tumbuhan, perkembangan biji benih dan pendebungaan. Sebagai contoh, anda pilih cerita pendebungaan. Klik pada butang hijau untuk melihat video dan video akan automatik dimainkan. Setelah selesai, klik pada butang di atas untuk kembali ke paparan video. Untuk ke menu utama, klik pada butang di atas paparan. Pada fasa kedua, iaitu fasa Explore, anda boleh mencukil idea pelajar dengan menggunakan komek. Klik pada pilihan komek, kemudian klik pada butang mula. Pada bahagian komek, anda boleh meminta murid untuk meneka dan menjawab perkataan yang tepat di dalam kotak merah yang disediakan. Klik pada butang menu untuk ke laman menu. Fasa ketiga ialah fasa explanation. Anda boleh menerangkan lebih lanjut mengenai pembelajaran dengan menggunakan nota. Klik pada pilihan nota untuk ke laman nota. Pada halaman ini, terdapat beberapa subtopik kecil pembiakan tumbuhan. Anda boleh klik pada pilihan subtopik yang disediakan. Sebagai contoh, klik pada struktur dan fungsi biji benih untuk ke topik biji benih. Klik pada pilihan yang disediakan. Sebagai contoh, monocotyledon dan dicotyledon. Klik seterusnya untuk melihat nota yang seterusnya. Kemudian, klik keluar untuk kembali ke paparan subtopik. Fasa keempat adalah fasa elaboration. Klik pada aktiviti untuk menjalankan aktiviti berkumpulan. Aktiviti ini dinamakan aktiviti Explore Me If You Can.
klik seterusnya untuk manual sebagai panduan. Kemudian, klik pangkah untuk kembali ke laman menu. Akhir sekali iaitu fasa evaluation, anda boleh membuat penilaian melalui permainan yang disediakan. Klik pada butang permainan untuk ke laman permainan. Pada laman permainan, klik pada butang manual untuk panduan permainan. Kemudian, klik pada butang mula untuk memulakan permainan. Permainan ini dinamakan permainan Naruto Ninja Bomb. Permainan ini mempunyai soalan berkaitan dengan topik pembiakan tumbuhan. Pelajar boleh memilih soalan daripada huruf kotak yang disediakan. Sebagai contoh, pelajar memilih huruf I. Maka, klik pada kotak huruf I untuk ke soalan huruf I. Jika jawapan betul, klik pada jawapan dan klik sekali lagi. Pada laman ini, kumpulan diberi peluang untuk membuka kotak misteri sebanyak mungkin. Jika kotak misteri menunjukkan bom, maka kumpulan tersebut tidak akan dapat nilai mata. Kemudian, klik pada logo Naruto untuk ke laman paparan soalan. Contoh seterusnya, soalan hash. Jika pelajar menjawab soalan dengan salah, anda perlu menekan logo Naruto untuk kembali ke laman soalan. Anda boleh ke tahap 2 untuk ke soalan peringkat seterusnya. Permainan ini akan tamat setelah kesemua huruf soalan dijawab. Kumpulan yang memiliki mata ganjaran yang paling tinggi akan dikira sebagai pemenang dan diberikan hadiah sebagai ganjaran. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesetujuan Tuan Puan untuk menonton video Kid Bigo ini, dan saya amat hargai jasa baik Tuan Puan untuk memberi maklum balas terhadap Kid Bigo ini dengan menjawab borang soal sidik yang telah disediakan. Sekian, terima kasih.